Kongres Negeri di bawah bayu kerajaan Sabah mahu semua projek dirancang dilaksana mengikut jadual. Nisa Dalus teruskan dengan penjanya. Dan Baik Azam, Kerajaan Sabah mahu semua projek pembangunan yang dirancang dilaksana mengikut jadual ditetapkan sehingga kini Sabah membelanjakan 2.391 bilion ringgit di bawah pelan pusingan kedua rancangan Malaysia ke-12 RM ke-12 ketua menteri datuk sri panglima haji Jinor berkata ia menunjukkan prestasi 45.67% daripada 5.235 bilion ringgit yang diperuntukkan untuk 1118 projek pembangunan yang diluluskan di Sabah. Beliau berharap prestasi Sabah dapat melepasi prestasi negara sebanyak 55.44%. Datuk Haji yang juga Menteri Kewangan negeri menyatakan demikian dalam satu kenyataan ketika mempenguruskan mesyuarat Majlis Tindakan Pembangunan Negeri di Menara Kinabalu. Dalam perkembangan lain, beliau memaklumkan seramai 22,664 ketua isi rumah di Sabah akan mendapat manfaat skim insurans keluarga Malaysia skim yang diperkenal kerajaan sebagai pelindungan sosial bagi golongan miskin dan miskin tegar yang tersenarai IKC e di bawah unit penyelarasan pelaksanaan ICU Jabatan Perdana Menteri. Mengenai projek perumahan rakyat termiskin PPRT, Datuk Haji mahu Kementerian Pembangunan Luar Bandar Persekutuan dan Negeri mempercepatkan pembinaan rumah tersebut di negeri ini dan memastikan penyelarasan projek tersebut berjalan lancar. Sebanyak 3,748 daripada 5,565 permohonan mendapatkan peranti siswa keluarga Malaysia Fasa 1 di Sabah telah diluluskan dan kini dalam proses pengagihan. Manakala bakinya 1,817 lagi dalam proses tapisan. Menteri Pengajian Tinggi Dato Sri Dr Nuraini Ahmad berkata, secara keseluruhannya sebanyak 21633 permohonan telah diterima di Sabah bagi fasa 1 dan 2. Bermaksud apabila kerajaan membuat keputusan untuk memberikan terus peranti siswa itu ramai yang kita memberi melalui promosi-promosi yang dibuat di peringkat kepimpinan dan juga di peringkat universiti-universiti maka dia membolehkan lebih ramai lagi yang memohon untuk peranti siswa berkenaan sebab kalau ini di Sabah saja Beliau ditemui media selepas menyampaikan peranti siswa tersebut kepada 100 pelajar Institut Pengajian Tinggi IPT di Universiti Malaysia Sabah UMS Kota Kinabalu. Para penerima terdiri pelajar UMS, Universiti Teknologi Mara, UITM, Politeknik Kota Kinabalu dan Kolej Antarabangsa al -Makres. Saya yakin peranti siswa ini sangat berguna untuk semua siswa dan siswi dan saya juga sendiri karena ia dapat memudahkan saya pembelajaran saya dan juga memudahkan saya untuk belajar di mana-mana saja. Saya amat berharap supaya setiap pelajar ataupun mahasiswa-mahasiswi yang menerima agihan peranti siswa ini dapat menggunakan sebaiknya untuk pembelajaran sesi yang banyak menggunakan kaedah interaktif ini. So bila ada kemudahan seperti tape macam ni kami sebagai student memperolehi banyak kemudahan seperti senang dibawa dan tidak memberatkan kepada student. Terdahulu, Datuk Noraini menyampaikan replika cek berjumlah RM250,000 kepada pengarah Jabatan Kemajuan Masyarakat Kemas Sabah bersama lima murid tabika kemas daerah Kota Kinabalu sebagai simbolik pelancaran program Kembara Keluarga Simpan SSPN tahun 2022 peringkat negeri Sabah. Beliau turut mencuba hidangan menu keluarga Malaysia berharga RM3.50 yang memberi manfaat kepada 13,179 pelajar UMS. Penduduk yang tinggal berhampiran sungai diingatkan sentiasa mengutamakan keselamatan bagi mengelak menjadi mangsa reptilia berbahaya seperti buaya. Ia termasuk menggunakan kemudahan pengangkutan lebih selamat seperti bot untuk menyeberangi sungai. Jangan gunakan lagi lah rakit-rakit yang kecil ni untuk menyeberang untuk petu berulang alik ni. Ini sangat berbahaya sekali. Sementara ini berangkali boleh kita kerajaan boleh bantu untuk bagikan satu bot yang besar supaya mereka senang berulang alik dari sini ke seberang dan sebaliknya kemari dan mungkin barangkali keselamatan pun terjamin demikian ingatan ahli parlimen libaran datuk zakaria Muhammad idris susulan kejadian seorang penduduk di baham buaya di sungai seguntur sandakan baru-baru ini Beliau ditemui media selepas melawat lokasi kejadian dan kemudiannya menyampaikan sumbangan kepada keluarga mangsa. Datuk Zakaria berkata, beliau akan meminta kerajaan membina jambatan di sungai berkenaan bagi memudahkan penduduk menyeberangi sungai dan melakukan aktiviti harian. Terdahulu beliau turut menghadiri sambutan Hari Merdeka peringkat Parlimen Libaran di Padang SMK Merpati Batu 7, Sandakan. Instrumen wakaf memainkan peranan penting dalam membantu pembangunan ekonomi negara. Sehubungan itu, kefahaman masyarakat mengenai kepentingan berwakaf perlu diperkasa bagi meningkatkan lagi tabungan dana dan aset wakaf. Yang dipertua Majlis Ugama Islam Sabah MUIS Datuk Seri Paralima Yahya Husin berkata, instrumen itu perlu diurus dengan baik bagi mengoptimumkan lagi peranan wakaf. Beliau berucap merasmikan seminar kesedaran berwakaf anjuran bersama Jabatan Wakaf, Zakat dan Haji, Jauhar dan Muiz di Kota Kinabalu. Sementara itu, Ketua Pengarah Jauhar, Datuk Selamat Paigo memaklumkan pihaknya akan terus memperluas program kesedaran berwakaf secara turun padang berkonsepkan jeraya wara. Jauhar juga mengalu-alukan kerjasama berterusan daripada Kerajaan Sabah dalam memperkasa tadbir urus wakaf dari semasa ke semasa. Kita pun dah, dah maklumkan kepada pegawai-pegawai Sabah ni kalau ada apa-apa projek berkaitan dengan tanah wakaf, ajukan permohonan kertas kerja supaya kita pertimbangkan untuk kita bawa melaksanakan projek-projek tersebut. So manfaat akan dapat oleh masyarakat Sabah. Persiapan sambutan Hari Malaysia Peringkat Negeri Sabah yang akan berlangsung di Padang Merdeka Kota Kinabalu Jumaat ini berjalan lancar. Sambutan secara fizikal itu bakal diserikan dengan pelbagai persembahan dan acara menarik. Antaranya majlis bacaan tahlil dan doa munajat anjuran bersama Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sabah Jahins, persembahan kebudayaan Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah dan nyanyian daripada artis tempatan. Sehubungan itu, setiausaha tetap Kementerian Kerja Raya yang juga setiausaha Jawatankuasa Kuasa Induk Sambutan Hari Malaysia Peringkat Negeri Sabah 2022, Muhammad Hanafiah Muhammad Kasim, mengajak orang ramai, khususnya di sekitar ibu negeri, untuk sama-sama memeriahkan sambutan tersebut. Everything is on track, kan? Uh, uh, sekarang ni pun persiapan di Padang Merdeka tu sedang berlangsung. ialah tinggal menunggu acara 16 September ni. Signifikan di tahun ini, macam saya sebut tadi, kita adakan serentak di peringkat Semenanjung di Melaka. Itu is very unique, quite special for this year lah. Beliau berkata demikian kepada RTM selepas menjadi tetamu rancangan Kami Baini di Kota Kinabalu. Yang di Pertuan Negeri Tun Dr. Juhar Datuk Mahirudin dan isteri Toh Puan Nurlidah dan Sri RM Jasni dijangka menjadi tetamu kehormat sambutan berkenaan. Pelbagai aktiviti melibatkan masyarakat khususnya wanita dianjurkan pertubuhan muafakat titipan amal isteri wakil rakyat Gabungan Rakyat Sabah Mutiara GRS sempena sambutan Hari Malaysia. Ia dilaksana bersama Lembaga Penduduk dan Pembangunan Keluarga Negara LPPKN, Majlis Penasihat Wanita Sabah MPWS dan Jabatan Hal Ehwal Wanita Sabah Cehwa. Menurut yang di-Pertua Mutiara GRS, Datin Sri Panglima Julia Salak, antara aktiviti dijalankan kursus kemahiran kepada penduduk kampung, taklimat mengenai pencegahan kanser, pemeriksaan kesihatan dan program pencegahan kebakaran di rumah. Semoga wanita-wanita di negeri kita ini mengambil peluang yang disediakan oleh kerajaan dan apa saja yang peluang yang boleh menjadi kemahiran kepada mereka di kampung-kampung boleh mereka dapati di mana-mana untuk mempelajari dan menggunakan semua kemudahan yang diberikan. Datin Julia berkata demikian kepada RTM selepas menjadi tetamu rancangan dari dapur VIP terbitan Sabah FM di Kota Kinabalu. Sementara itu, penerbit rancangan Rubiah Husni memaklumkan beberapa rancangan diterbitkan di Sabah FM sempena sembutan Hari Malaysia, antaranya pantun, drama khas dan kuis. Istimewanya, kami juga menerbitkan rancangan dari dapur VIP dan Alhamdulillah dari dapur VIP kita bersama yang amat berbahagia Datin Sri Panglima Haja Julia Salak iaitu isteri kepada Ketua Menteri. Beliau sudi memasak beberapa menu. Baik, sekian paparan dari negeri bawah bayu untuk lebih banyak perkembangan semasa di tanah air terus saja bersama Azam. Azam, silakan. Baik terima kasih Anne. langsung dari Sabah.